What's up guys, Abang Roy is here. So hari ni kita ada barang special yang fan saya hantar. Macam biasa, tiap minggu kita akan review barang-barang collectible yang fan saya hantar. Tapi barang untuk episod kali ni memang special. Stay tuned. Jangan marah kalau satu hari aku lupa. Lupa semua benda bukan sebab harta, tapi lupa semua benda sebab berdendam. Semua tutup mata waktu aku mencuba-cuba kejar satu perkara tercari-cari. Okay, so untuk episod hari ni, macam saya cakap tadi, kita ada barang special. Memang special sebab ini fans Abang Roy sendiri yang hantar. Fans Abang Roy semua gempak-gempak, especially subscriber. So jangan lupa tekan subscribe macam biasa. So apa yang Abang Roy nak share dengan korang hari ni, subscribers, subscribers Abang Roy yang hantar, nama dia kita check kejap. Hashim97. Okay, Hashim97 yang hantar. Dia bagi kat Abang Roy replika pistol pembunuh paling terkenal dekat Malaysia. Yes guys, pembunuh paling terkenal dekat Malaysia, tak lain dan tak bukan malaikat maut yang dah arwah dah. Dah arwah beberapa tahun lepas, probably 3 years ago. So hari ni Hashim97 dia hantar ke Abang Roy very very rare item, which is replica pistol of malaikat maut. Mari kita unboxing. So ini kotak dia, kotak yang contain pistol tu dalam ni. Okay, mari kita unboxing. Abang Roy pun tak tahulah mana si Hashim97 ni dapat barang macam ni. Okay. Besarnya plastik. Alright. So ini dia. Okay, nampak kan? Betul ke ni replika? Itu je Abang Roy nak cakap. Kalau ni bukan replika, Abang Roy memang tak berani pegang. Tapi Hashim97 sendiri yang cakap ni replika kepada pembunuh pistol, kepada pembunuh pahan paling terkenal kat Malaysia, which is malaikat maut. So Abang Roy adalah buat selidik, kaji selidik sikit news-news pasal malaikat maut. Memang ada satu open public record daripada polis yang mengatakan memang pistol yang dia pakai memang model ni, model yang sama ni, which is Colt. Apa pun Abang Roy tak pasti, tapi Hashim97, thank you for this very lovely collectible item. Memang rare. Kalau betul ini sebiji macam malaikat maut punya pistol, memang rare. Then I would love to have this thing in my collection. Thank you Hashim97. So kita tengok pistol dia. Magazine, ada magazine. So replika ni sangat real lah sebab dia ada safety switch dan juga ada ni. Abang Roy bukan tahu sangat pasal pistol-pistol ni, tapi inilah apa yang Abang Roy nak share kat korang hari ni. So kalau let's say kalau ni pistol betul, pistol betul, Abang Roy memang tak ambil lah sebab ni replika je Abang Roy ambil. Okay. Guys, thanks for watching. Jumpa korang dekat episod yang lain . Ingat . Jangan macam-macam. Abang Roy tak suka orang macam-macam. Gerak lu. Chase me, but I didn't notice. Maybe I know. Okay guys, okay, so semalam Abang Roy ada share pasal
replika pistol malaikat maut kan, pistol kepada malaikat maut. So ada benda pelik sebenarnya jadi yang Abang Roy nak share kat korang. Okay, macam biasa setiap kali, sekejap ya, baru buka lampu. Okay, macam biasa setiap kali Abang Roy ada collection, Abang Roy akan simpan dalam almari ni. Okay, exactly almari ni. So semalam Abang Roy tidur, Abang Roy selalu tengok muka sendiri. Okay, kamera kat sini, selalu terpandang muka sendiri. Okay, so Abang Roy tidur malam tadi. Abang Roy bangun, tiba-tiba pistol tu ada kat sebelah bantal Abang Roy. Padahal Abang Roy letak dalam almari tu. Exactly almari tu. Sebab tu memang tempat Abang Roy letak collection. Ke Abang Roy salah letak? Dapat kita fikir positif. Abang Roy tak nak subscriber Abang Roy semua lari sebab takut. Tak ada apa, confirm tak ada apa. Maybe Abang Roy salah letak. Terkejut juga lah Abang Roy tengok bangun-bangun pagi ada pistol kat sebelah kan. Tapi tak apa, maybe Abang Roy yang salah letak. Sekadar perkongsian je. Okay guys, Abang Roy ada masalah sikit. Dalam 2-3 hari lepas ni Abang Roy memang ada sikit masalah nak tidur sebab Abang Roy rasa macam macam terkena gangguan. Actually Abang Roy pun tak sure, tapi semenjak pistol replika pistol malaikat maut tu yang subscriber Abang Roy yang bagi tu, Abang Roy rasa macam dekat bilik Abang Roy ni, dekat rumah Abang Roy ni macam ada benda-benda pelik yang jadi. So macam few days ago Abang Roy cakap pistol tu daripada almari dia boleh tiba-tiba ada kat tepi bantal Abang Roy. Hari ni pula malam tadi yang Abang Roy perasan macam dalam 2 hari lepas, 2 malam yang lepas lah exactly, Abang Roy dengar macam ada bunyi orang menangis. Abang Roy dengar macam ada bunyi orang menangis. So Abang Roy bukan nak takutkan Abang Roy punya subscribers, no, memang tak. Cuma saja Abang Roy nak kongsi sebab mungkin betul lah Abang Roy nak takutkan subscribers sebab Abang Roy tak nak takut seorang-seorang. Betul tak? Kan? Okay, so hari ni Abang Roy nak buat research lebih mendalam sikit lah pasal malaikat maut ni dengan pistol dia, apa semua. Abang Roy nak go a little bit deep. So ada beberapa artikel yang Abang Roy jumpa. Ada beberapa artikel yang Abang Roy rasa macam tak masuk akal. Antaranya kat sini, statement daripada PDRM, dia cakap pistol kepada malaikat maut tidak dijumpai. Yep, pistol kepada pembunuh upahan terkenal dekat Malaysia tu tak dijumpai. Abang Roy bukan nak buat apa-apa
statement ke kat sini, Abang Roy tak ada pun nak statekan yang pistol yang Hashim 97 bagi tu pistol sebenar. Tapi itu yang Abang Roy jumpa dalam Google ni. Okay, macam Abang Roy cakap tadi, yang Abang Roy dengar bunyi orang menangis malam-malam tu, sebelum ni memang tak ada. Tapi since barang daripada Hashim 97 tu sampai, Abang Roy start dengar bunyi-bunyi ni. So only one way to find out is Abang Roy nak contact Hashim Rejab. So Abang Roy dah hantar email dekat Hashim Rejab pula, Hashim 97 tadi. Abang Roy dah hantar email dekat Hashim 97 untuk minta contact number dia. So Abang Roy akan hubungi dia. Abang Roy tengah call Hashim 97. Hello. Hello, Abang Roy. Ni Hashim 97 kan? Ya, Abang Hashim. Ni Hashim 97. Ni Abang Roy. Abang Roy. Tahu. Saya tahu ni Abang Roy. Abang Roy, okey. Saya ni peminat Abang Roy, dah jadi subscriber dari 2016 lagi. Itulah nak abang tu je. Tak ada lain tak abang. Abang Roy nak tanya. Betul ke pistol yang awak hantar dekat Abang Roy ni replika? Macam ni Abang Roy, pistol tu memang replika. Saya jumpa pun kat garage sale. Kebetulan waktu saya jumpa seller tu, dia abang, anak dia duk main dengan pistol tu. Takkanlah anak dia nak main pistol betul apa-apa? Betul ke? Bukan apa, sebab Abang Roy sendiri ada rasa gangguan. Gangguan? Di mana Abang Roy ada dengar bunyi waktu Abang Roy tengah tidur. Abang Roy ada dengar bunyi-bunyi orang menangis tu, macam terisak-risak. Tak ada Abang Roy, mungkin imaginasi. Confirm. Abang Roy. Confirm tu replika. Sebab saya pegang benda tu tak jadi apa. Ni memang replika, tak ada apa plate pun. Ni memang replika. Okey lah. Memang replika. Kalau Abang Roy, awak pun dah cakap macam tu, Abang Roy setuju je lah. Okay, terima kasih. Sama Abang Roy, Papa Roja. Okay, bye. So guys, Hashim 97 sendiri dah confirmkan yang barang ni memang replika. Tapi Abang Roy tak puas hati sebab dua malam turut-turut Abang Roy dengar bunyi orang menangis tu. Dua malam turut-turut. Jadi biar Abang Roy fikir dulu apa nak buat. Mungkin Abang Roy akan letak kamera ke untuk tengok Abang Roy punya bilik kan. Abang Roy pasang kamera kat mana-mana, letak tengok, mana tahu ada dapat record apa-apa, boleh jadi content baru untuk subscribers Abang Roy, betul tak? Okay guys, awal siang tadi Abang Roy cakap Abang Roy nak pasang kamera kan. Okay, so Abang Roy ada high quality kamera kat sini. Orang cakap kalau ada hantu memang kena tangkap ni lah. Tapi Abang Roy tak doakan lah kita dapat tangkap hantu ni, sebab Abang Roy pun tak nak. So kamera ni, okay, mari kita tengok kamera ni. Okay, so kamera kita ni memang ada night vision. Ada night vision. So Abang Roy akan make sure dia record katil Abang Roy. Sebab memang Abang Roy dengar bunyi-bunyi tu, bunyi-bunyi orang nangis semua dekat sekitar katil Abang Roy je. Memang tak dengar macam dekat sana, kat sana ke atau mana-mana. So hopefully night vision ni mampu membantulah. Okay, kita tengoklah apa jadi nanti.
Okay, so Abang Roy ada few kenalan yang mungkin tahu lebih pasal pistol ni or malaikat maut. So Abang Roy ada hantar email dekat seorang ni. Dia penganalisa jenayah and dia memang work on, dia pernah work specifically dekat kes malaikat maut. So Abang Roy dah hantar dekat nama dia ni Alia Firas, Cik Alia Firas. Dia pernah kerja dekat bahagian penganalisa jenayah and dia memang specifically ditugaskan untuk buat research pasal malaikat maut. So Abang Roy dah ambil gambar model, dah ambil gambar pistol tu and Abang Roy dah email kat dia dan dia dah semak. So jap lagi kita, Abang Roy nak call dia, nak contact dia and tanya dia everything, apa yang dia tahu pasal pistol tu. So ni nombor kita punya criminalist. Kita FaceTime terus dengan dia. Hello. Hello. So, you Cik Alia kan? Okay, so macam mana dengan gambar yang I email semua? Okay, I dah tengok, I dah analyse semua gambar yang send dekat email. Uh-huh. Memang pistol tu sama model dengan pistol malaikat maut. Tapi series number dekat pistol tu macam dah tak berapa jelas. So, I tak boleh nak confirm tu memang pistol dia ke tak. Oh, contoh macam I ada terbaca artikel yang cakap pasal pistol tu hilang tau. Polis tak sempat bawa masuk bilik proof, bilik bukti, betul ke? Ya, memang ada reported case yang cakap pistol tu kena curi dari bilik bukti. But selebihnya I'm not sure. Not sure? But let's say kalau pistol tu memang pistol betul. Kalau tu memang pistol betul, you kena pulangkan lah sebab you pun tahu kan it's illegal to own a gun without license. But it's okay, I'll do further research on the series number, okay? Okay, so apa-apa you bagi tahu I lah. You ada kan contact number I semua kan? Okay, yep. Okay, thank you Miss Alia. Apa-apa I roger you lah. Thank you. Okay. So dia cakap dia tak boleh nak confirmkan the legitness or the benda tu betul ke tak, pistol tu dia masih tak boleh nak confirmkan sebab dia tak tahu serial number. But Abang Roy rasa Abang Roy boleh confirmkan right away yang pistol tu memang pistol malaikat maut. Imagine kalau dia dekat tempat Abang Roy, dia tak payah tengok serial number agaknya. Tahu-tahu memang dia freak out confirm. Okay, anyway tak apalah, kita tunggu dia punya further explanation kalau ada eh. Okay. Sorry sebab aku dah lama tak roger korang. Aku ada masalah. Aku tak boleh nak tidur. Dan aku tak tahu kenapa. Lately ni aku rasa macam tak bermaya. Aku rasa macam aku dah bukan aku. Aku dah rasa macam Abang Roy bukan Abang Roy. Dan aku ada rasa satu perasaan yang aku tak boleh nak explain. Aku ada perasaan yang aku tak boleh nak explain. Tapi perasaan tu kuat. Kuat sangat masuk dalam jiwa aku. Aku rasa sedih.
Aku rasa marah at the same time, aku tak tahu kenapa. Tiba-tiba aku rasa macam aku depressed for no reason. Aku rasa semua benda ada kena-mengena dengan pistol ni. Aku tak tahulah pistol ni pistol betul ke, pistol ni pistol tak betul ke. Yang penting semua benda ada kena-mengena dengan pistol ni. Kalau korang tiba-tiba jumpa pistol ni, terus buang. Terus buang.